Surprise! New school bag. Open your bag. Buka zip. This zip. Wow, this zip ada apa? This one. Stop. Cool. So cool, man. Buka ni. Okay, buka. Tengok dalam ada apa. Thank you, Mama dengan Daddy. You're welcome. Yes. You like it? Jom, bakal berapa? Berapa? 1, 2, 3, 4. Ni? Same. 1, 2, 3, 4. Kalau ada rajin lupa, dia dah lah surprise. Okay, pergi ambil bag QDs. Sekarang boleh tukar, exchange. Okay, we ambil bag QD sudah koyak. Tak boleh bawa pergi sekolah sayang. Tak boleh. Tak apa, bawa je. Tak boleh. Kenapa nak buka?